Seorang pengarah syarikat dihadapkan ke mahkamah atas tuduhan pecah amanah dan salah guna wang syarikat. Liputan dan laporan berita kami dapat juga anda ikuti melalui stesen radio rangkaian Astro, pilihan anda. Kita dengarkan berita-berita ringkas bersama Salah Salah. Seorang pengarah syarikat dihadapkan ke mahkamah atas tuduhan pecah amanah dan salah guna wang syarikat. Kami hanya di saluran 501 Astro Awani, berita segenap dimensi.